Baik, terima kasih rakan setugas kita, Muammar dan juga Mahira. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Kita kembali lagi dalam rancangan Rampai Pagi, lintas langsung dari Darah Tutong, Inspirasi Pagi Auda. Dan kita bersama untuk edisinya pada hari ini, hari Selasa 3 Februari 2026 Masihi. Dan yang dikongsikan juga Auda di mana cuaca di daerah Tutong Alhamdulillah sangat cerah dan juga mengizinkan pada pagi ini. Jadi apapun perancangan Auda dan urusan Auda didoakan semoga semuanya akan diberikan kelancaran dan juga dipermudahkan kepada Auda untuk pagi ini. Baik, terlebih dahulu seperti biasa dalam pertemuan kita kali ini akan dikongsikan terlebih dahulu beberapa info semasa. Di mana hari ini hari Selasa 3 Februari 2026 akan diadakan dan juga berlaku kerja-kerja penyelenggaraan elektrik yang telah pun dijadualkan dan akan menjejaskan di sebahagian daripada Kampung Bukit Sulang, Kampung Menengah, Kampung Banukat dan juga kawasan sekitarnya, dan akan bermula pada jam 8.30 pagi hingga 11.30 pagi dan akan disambung pada sebelah petang bermula pada jam 1.30 petang sehingga 4.30 petang. Manakala makluman yang seterusnya juga Auda akan diadakan program perkemahan Ukhuwah Fila Belia 2026, anjuran Jabatan Belia dan Sukan Cawangan Daerah Tutong dengan kerjasama Majlis Perundingan Mukim Kudang dan Jabatan Hal Ehwal Masjid Daerah Tutong, pengandaian bersama dengan Persatuan Pengakap Tutong dan akan diadakan pada 7 hingga 8 Februari 2026 dan akan berlangsung di kawasan Masjid Pengiran Muda Abdul Wakil, Kampung Kudang Daerah Tutong ya. Dan Auda pendaftaran masih lagi dibukakan dan akan tutup pada hari ini 3 Februari 2026 yang dibukakan belia yang beragama Islam dan juga berumur 15 hingga 35 tahun ya. Jadi bagi Auda yang berminat untuk mengikuti program ini, Auda bolehlah terus menghubungi kita di 8938011 ataupun 7321609. Nah, itulah antara dua info semasa yang boleh kami kongsikan bersama untuk pagi ini, dan seterusnya kita akan ikuti bahan visual yang telah pun disediakan oleh rakan setugas kita. Untuk itu mari kita terus saksikan bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audio penonton, rumah bukan saja sekadar tempat tinggal, tetapi sebenarnya ia mencerminkan akan kedamaian, keselesaan dan juga identiti penghuninya. Sering kita mendengar ungkapan seperti rumahku syurgaku, rumahku keindahan jiwaku. Ia sememangnya mencerminkan akan jiwa penghuninya dalam menghidupkan ruangan dalaman rumah tersebut. Jadi menyusul pakej program kali ini, Rumahku Keindahan Jiwaku, kita akan bersama dengan seorang personaliti yang akan mengongsikan mengenai dengan ruangan dalaman dan juga konsep rumah yang beliau ketengahkan. Dan untuk itu, teruskan kesedaran anda bersama saya. Rumah bukan sekadar sebuah struktur fizikal yang melindungi pemiliknya daripada pengaruh persekitaran, malah merupakan ruang peribadi yang mencerminkan kepribadian, nilai dan kesejahteraan jiwa pemiliknya. Seiring dengan peredaran masa, konsep rumah berkembang sebagai tempat yang membentuk identiti serta memberi ketenangan emosi kepada penghuninya. Rumahku Keindahan Jiwaku melambangkan hubungan erat antara ruang kediaman dan jiwa pemiliknya, Muhammad Zulfadli bin Haji Mahbub, di mana setiap sudut rumah beliau bukan sahaja memenuhi keperluan fungsi tetapi turut memancarkan keindahan dalaman, keharmonian dan makna kehidupan yang sebenar. Baik, jadi cikgu, bagaimana sebenarnya boleh timbulnya idea untuk mengetengahkan konsep yang ada dalam rumahan ini? Terlebih dahulu, apa konsepnya ni sebenarnya? Okey, konsep bagi rumahan ni ialah ia simple, modern, classic and glam. Temanya. So, saya mendapat idea ilham macam mana ni sewaktu saya travelling lah, mostly. And saya melihat di rumah-rumah, ada magazine, ada social media. So, dari sana mendapat ilham itu untuk mengusai lagi lah untuk membuat rumah ni sebaik mungkin lah. Tapi yang penting ya murah and yet affordable lah. Jadi kalau dilihat juga memang tidak dinafikan ruangan dalaman ini saja, saya lihat banyaknya warna pemilihan
putih digandingkan dengan warna-warna yang lebih gelap. Yes, seperti betul. hitam, warna coklat yang lebih gelap lah. Jadi dari sana tu sebenarnya apa yang akan ditimbulkan sebenarnya? Okey, saya mau dari sana nampak bukan saja kita ni fokus untuk kemewahan, tapi juga ada elemen-elemen simple di sana. Ketenangan juga di sana. Betul. So jadinya macam orang masuk dalam rumah ni dia semestinya fokus untuk satu tema saja. Tapi ya macam wah sini boleh lagi ada ni. Decide untuk yang macam mana. Macam itulah. Dan juga kalau saya lihat ada setengah orang ruangan dalaman ataupun interior design-nya lebih kepada boleh saya katakan kompleks. Ya. Ada apa cendela-cendela yang begitu besar. Ya. Rumah Cik Gus ni saya lihat cendelanya pun kecil saja. Okay. Kemudian ruangan itu tidak begitu sempit. Jadi mengapa cikgu lebih suka ruangan yang tidak begitu banyak benda dalam rumah tu? Okay, so seperti yang saya katakan tadi, saya suka ya just simple saja, minimal sikit, tapi ya luas, and ya kata orang kalau once balik dari kerja tu, the first thing datang di my mind is ketenangan, keluasan. So jadinya ya lebih lagi kata orang indah terlampau narrow lah dia punya temanya tu. Betul. Kalau saya lihat pun dengan pemilihan warna yang putih itu lebih cantik lah. Lebih cantik dan simple. Ya. Memang betul luas. terasa luas. Betul. Ruang kediaman juga memainkan peranan signifikan dalam mempengaruhi kesejahteraan mental pemiliknya. Susun atur ruang, pencahayaan, pemilihan warna serta tahap keselesaan persekitaran kediaman, semuanya itu mampu memberi kesan langsung terhadap emosi, tahap stres dan kualiti kehidupan harian. Kediaman yang terancang dan harmoni mewujudkan rasa selamat dan menenangkan minda, selain menyokong keseimbangan emosi penghuninya. Okey, bagi setiap kediaman itu, kalau terutama saya sendiri, rumah itu mestilah ia tenang, ia simple, dan juga kata orang kalau every time balik ke rumah itu lepas kerja, kita ni akan rasa kata orang suka, sejuk dan tenang lah macam itu. Itu yang penting lah kalau bagi pendapat saya sebuah kediaman itu. Memang dari segi pencahayaan itu memanglah ia memberikan impak yang besar lah, terutama sekali yang dapat saya untuk pendapat saya sendirilah. Kalau macam lampu kuning ia memberikan ketenangan, kata orang sentimental value, ada sentimental di sana, dan juga ia memberikan kata orang lebih romantik lagi. Manakala kalau lampu putih, kalau lampu putih ia akan memberi satu ruangan itu lebih segar dan luas, dan juga ia nampak lebih kata orang bersih dan bersemangat. Macam itu. Manakala dari segi susunan perabot juga ia memainkan peranan yang penting. Kalau saya sendiri, saya ada satu section ini biarlah untuk keluarga tu berkumpul. Ada satu section untuk kira dining, untuk santai-santai saja. So dari segi pemilihan perabot memanglah ikut selera saya sendirilah. Seperti yang tema yang saya buat untuk rumah ni ialah simple, modern, classic, yet it is glam. Kata orang macam itulah. Dalam usaha meningkatkan rasa bahagia dan kepuasan hidup, elemen-elemen tertentu dalam rumah memainkan peranan yang penting. Hal ini termasuklah seperti pengudaraan yang baik, pemilihan warna yang menarik, susunan perabot yang kemas dan teratur, dan lain-lain, yang setentunya membantu menggalakkan rasa lapang dan kawalan diri, yang sekaligus menyumbang kepada pembentukan persekitaran yang bahagia. Okey, elemen-elemennya yang membuat saya rasa bahagia dan happy lah. Of course lah dia punya suasana tu. Suasana seperti yang saya katakan tadi, ketenangannya tu. Warna rumah tu macam mana. Kalau dari segi pemilihan warna, saya prefer warna yang putih. Which is ya, putih tu masuk semua apa saja yang kita ni simpan dalam itu. So yang penting kita ni tahu bagaimana untuk menyusun dan juga mengolahkan lagi susunan yang ada di dalam rumah. Okey, memanglah rumah tu memberikan refleksi untuk diri kita ni sendiri. So jadinya kalau seperti saya sebagai seorang pendidik, saya perlukan suasana yang tenang seperti saya katakan tadi. Tenang, simple, dan every time kalau balik dari kerja memang kita ni rasa kelelahan. So
Kalau once saja masuk rumah, kita akan terasa aura kesejukan rumah itu. So dari sana kita ni dapat lihat yang mana rumah itu memberikan refleksi untuk ketenangan diri kita ni sendiri. So memanglah rumah itu memang asal kita ni pandai menjaga kebersihannya, kita ni pandai menyusun ia punya susunannya, insya-Allah ia akan memberikan impak yang besar untuk diri kita ni. Di samping ruang dalaman, laman luar rumah turut menyumbang kepada kesejahteraan emosi dan kualiti hidup beliau. Laman yang dihiasi bunga-bungaan bukan sahaja mencantikkan persekitaran, malah mewujudkan suasana yang menenangkan dan menyegarkan. Kehadiran binatang peliharaan pula mampu memberikan kesan terapeutik melalui interaksi harian yang memberikan rasa kasih sayang, tanggungjawab dan kegembiraan buat beliau. Rumahku, keindahan jiwaku. Satu ungkapan yang bagi hemat saya memang amat sesuai sekali lah untuk kita mencerminkan kepada jiwa penghuni rumah tersebut. Kerana kalau kita ni melihat akan ruangan di dalam rumah yang begitu indah, yang begitu santai, begitu tenang dan juga konsep-konsep yang diketengahkan sememangnya mencerminkan akan nilai-nilai di dalam diri penghuninya. Jadi apa yang kita harapkan sememangnya lah ya, rumah ini merupakan satu tempat tinggal yang membuatkan penghuni ini rasa selamat, rasa tenang dan juga mencari kenyamanan, keselesaan di dalam sebuah rumah itu. Jadi itulah sebenarnya yang bagi saya dapat kita ni kaitkan dengan rumahku, keindahan jiwaku. Di mana kita melihat ruangan dalaman yang begitu indah dan menarik, begitulah nilai jiwa penghuninya. Sekian ada penonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.